El e la la je yu ju baju baju apa nyo el e bunyi la la di ye el e la la je yu ha jadi sebut hon depan ni mula-mula ni ha depan agu L A la la apa aja tadi L A la J U ju jadi gabung sekali lagu lagu apa nya J U ju ke tu belakang tu J U ju ke belakang tu ha mula la J U ju ha ba ha L A la L A la J U ju ha jadi lagu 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 ju juga ju ju L A la la J U ju ha lagu lagu ju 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 J U ju J U ju J U ju ha L A la la J U ju jadi laju ha laju ho panda po ha ha Laki L I L O L U ha Tolu K I K L O L U Tolu ba po mai mana tinya ha Mula K I K I K L L O ha jadi Tolu K-I bunyi ke apa? K-I-K L-O? Lo. Lo. Jadi, gabung sekali dua ni. Sebut orang cikgu tunjuk ni. Ni ke apa bunyi? Bunyi ke apa? Ka. Ni, ni cikgu sebut ni. Bunyi ke apa ni? K-I-K. K-I bunyi ke apa? Ki. Ya, sebut ki, ki, ki. Ki, ki, ki. Ki, ki. Ni L-O? Lo. Jadi ke apa? Ni ke apa ni debel awak sebut ni? Ka. Awak sebut lah ni. Ki, ni? Lo. Jadi ke apa? Tolu. Ate lorde. U. N N U R do. Do. Allahu Akbar. R I N D. B A B. Teba. Lagi. S S E S E N dan T I T I E teti. Ya Allah. S U S U K A N dan terdang. Allah. P A N pan. T A S dah. Dah. Allahu Akbar. S O R dot. M A T mak. Mak. Allahu Akbar.